Thank you. Kompresor, hos, sudah. Oke. Ma. Go.
Ở trong. Ôi. Vươn lên, vươn lên. Đã bị xuống ngay không? Oke, wah, tidak dalam. Boleh, boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Jom, bos. Diangkat. Tidak dalam, mah. Tuh. Itu tayar begini, Pak, spin. Ya. Ada gambar enggak? Ada. Ini ada first simpang nih, gravel tuh. First simpang dekat saja sini. Oke. Okay.